Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Selepas Anwar Ibrahim mengalami kekalahan di Mahkamah Kelmarin berkait dengan penolakan permohonan menangguhkan perbicaraan saman Anwar Ibrahim, ini jawapan terkini daripada Anwar Ibrahim berkait isu itu. Kata Anwar Ibrahim, ini bukan soal imuniti peribadi. Perdana Menteri Anwar Ibrahim menegaskan bahawa Usahanya untuk menangguhkan saman terhadapnya tidak sekali-kali bertujuan untuk mendapatkan kekebalan peribadi daripada litigasi. Dia berkata demikian selepas Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menolak permohonan Anwar untuk menangguh saman sivil yang difailkan oleh bekas pembantunya, Yusuf Rauder. Perkara ini tidak pernah mengenai mencari imuniti peribadi atau melarikan diri dari pemeriksaan undang-undang kata Anwar Ibrahim ia membabitkan integriti sistem perlembagaan kita dan keperluan untuk memastikan bahawa jawatan awam yang tinggi dilindungi daripada litigasi yang mungkin mengikut masa yang strategik bermotifkan politik atau mengganggu institusi kata Anwar di Facebook hari ini terdahulu, Hakim Mahkamah Tinggi Rosmawar Rosen berkata, lapan persoalan perlembagaan yang Anwar cuba rujuk kepada Mahkamah Persekutuan tidak memenuhi ambang yang diperlukan. Dari perspektif kehakiman, soalan yang dicadangkan nampaknya tidak memenuhi ambang kontroversi perlembagaan yang tulin. Apa yang jelas ialah tidak semua soalan menyentuh Kualiti Perlembagaan untuk Rujukan di bawah Seksyen 84 Akta Mahkamah Kehakiman 1964. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, jangan lupa siapa yang ada masalah kesihatan yang sudah boring sangat dengan penyakit, saya perkenalkan kepada anda satu produk yang terbaik. Saya sangat percaya dengan produk ini. Produk ini secara umumnya atau secara ringkasnya adalah produk For Life Transfer Factor. Produk ini membantu meningkatkan daya imun. Secara ringkasnya, badan kita kena penyakit kerana daya imun badan kita yang lemah dan bodoh. Apabila daya imun badan kita lemah dan bodoh, kita akan kena penyakit dan sukar untuk sembuh. Tetapi dengan memakan produk ini, imun badan kita meningkat 400% dan lebih daripada itu, imun badan kita dididik untuk mengenal semua jenis penyakit dari dalam. Apabila imun badan kita bijak dan kuat, ia akan menyembuhkan kita daripada dalam, penyembuhan total kerana imun badan kita yang melawan penyakit tersebut. Semua penyakit sangat sesuai untuk mengambil produk ini untuk kekuatan daya imun badan melawan penyakit. Siapa yang berminat, uh, hubungi nombor yang tertera di dalam video ini. Hari ini kata Anwar Ibrahim ataupun kata mahkamah mahkamah ini mesti berpuas hati bahawa persoalan perlembagaan adalah tulen dan material kepada penyelesaian kes ini kerana mahkamah persekutuan bukan forum untuk pandangan nasihat spekulatif atau defensif katanya Mahkamah ini tidak berpuas hati jadi permohonan untuk merujuk soalan yang dicadangkan kepada mahkamah persekutuan ditolak kata hakim itu Justru Hakim memerintahkan perbicaraan diteruskan seperti yang dijadwalkan pada 16 Jun. Selepas itu, Peguam Bela Anwar, Raja Segaran Krishnan berkata mereka akan merujuk Mahkamah Rayuan untuk mendapatkan penyelesaian. Menyentuh mengenai keputusan itu, Anwar berkata dia kekal komited kepada kedaulatan undang-undang, kebebasan badan kehakiman dan takbir urus demokrasi. Proses undang-undang akan diteruskan dan saya akan terus melaksanakan tanggungjawab saya tanpa gangguan atau kompromi tambah ahli parlimen tambun itu. Anwar memfailkan permohonan itu minggu lepas, meminta lapan soalan perlembagaan dirujuk ke Mahkamah Persekutuan. Berdasarkan sama ada, dia mendapat imuniti daripada prosiding sivil yang dimulakan oleh Yusuf. Yusuf memfailkan tindakan sivil pada tahun 2021 atas dakwaan bahawa Anwar telah melakukan serangan seksual kepadanya di pejabat Presiden PKR pada Oktober 2018. Saudara-saudara sekalian, menurut Friends the Great, Anwar betul mengenai pejabat Perdana Menteri. Dalam kes ini bagaimana pula dengan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak? Mengapa isu bidang kuasa dan perlembagaan tidak dikaji dalam kes beliau? Sebaliknya, beliau dipenjarakan, dipenjarakan tanpa wakil undang-undang pada 23 Ogos 2022 katanya. Sabitan terhadap Najib tidak sempurna dari segi undang-undang untuk kesempurnaan proses keadilan, kata beliau lagi. Saya pun tidak jelas apa yang cuba disampaikan oleh beliau ini. Namun demikian, apa yang sekarang nak dihighlightkan dalam isu ini ialah kata Anwar Ibrahim ini bukan soal imuniti peribadi. Sekian dulu, kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Hari ini kita dikejutkan, digemparkan dengan keputusan yang luar biasa. Apabila permohonan Perdana Menteri untuk menangguh saman Yusuf Raude ditolak mahkamah. Apa yang menariknya di sini ialah bertapa sebenarnya terbukti Anwar Ibrahim tiada campur tangan langsung di dalam mahkamah. Kalau selama ini ada orang kata, ada orang tuduh Anwar Ibrahim um, ada campur tangan dalam mahkamah. Ini buktinya Anwar Ibrahim tidak ada langsung campur tangan di mahkamah. Bagi mereka yang seringkali memfitnah menghina Anwar Ibrahim kononnya campur tangan di dalam kes-kes mahkamah, beliau tiada campur tangan. Lihat saja keputusan hari ini. Beliau seorang Perdana Menteri pun kesnya tidak diterima oleh mahkamah. Ditolak oleh mahkamah. Bukankah ini satu perkara yang menunjukkan bahawa Anwar Ibrahim tiada kena mengena dengan mahkamah? Hari ini kita dikejutkan dengan keputusan permohonan Perdana Menteri untuk menangguh saman Yusuf ditolak mahkamah. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini menolak permohonan Perdana Menteri Anwar Ibrahim untuk menangguhkan prosiding saman sivil yang difailkan oleh Yusuf Rauder. Dalam saman itu Yusuf mendakwa Anwar melakukan serangan seksual ke atasnya. Dalam penghakimannya, Hakim Rosmawar Rosain menyatakan lapan persoalan perlembagaan yang dikemukakan oleh Anwar itu dirujuk ke Mahkamah Persekutuan tidak memenuhi tahap kelayakan yang diperlukan. Sehubungan itu, hakim memerintahkan agar perbicaraan diteruskan pada 16 Jun ini seperti yang dijadwalkan. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, jangan lupa saya nak perkenalkan kepada anda satu produk yang terbaik yang ada di pasaran. Secara ringkasnya produk ini meningkatkan daya imun tubuh badan kita dan secara ringkasnya kita kena penyakit karena daya imun badan kita yang lemah, daya imun badan kita yang menjadi bodoh. Apabila daya imun badan kita lemah dan imun badan kita jadi bodoh, Kita mudah diserang penyakit dan lebih teruk lagi susah untuk kita sembuh dan sukar untuk sembuh dengan peningkatan daya imun badan kita akan sembuh daripada penyakit dan kita melawan daripada dalam dengan adanya transvector for life ini kita memakannya imun badan kita akan meningkat 400 peratus dan lebih daripada itu imun badan kita dididik untuk menjadi bijaksana supaya tidak melawan tidak menyerang badan kita sendiri dan kita menyembuh daripada dalam imun badan kita yang menyembuhkan kita semua jenis penyakit boleh sembuh dengan peningkatan daya imun tubuh badan kita, jadi siapa yang berminat sila hubungi nombor yang tertera dalam video ini kita teruskan lagi Sehubungan itu, Hakim memerintahkan agar perbicaraan diteruskan pada 16 Jun ini seperti yang dijadualkan. Rosmawar turut memerintahkan Anwar membayar kos sebanyak RM20,000 kepada Yusuf yang memulakan tindakan undang-undang tersebut pada tahun 2021. Menjelaskan keputusan dibuatnya, Hakim berkata, dari perspektif kehakiman, persoalan yang dicadangkan pihak Anwar tidak memenuhi ambang kontroversi perlembagaan yang sepatutnya. Mahkamah ini masih mesti berpuas hati bahawa persoalan perlembagaan adalah tulen dan material kepada penyelesaian kes ini kerana Mahkamah Persekutuan bukan forum untuk pandangan nasihat spekulatif atau defensif katanya. Tambah Rosmawar, Mahkamah Tinggi hari ini tidak berpuas hati dengan permohonan dikemukakan. Justru ia ditolak katanya lagi. Ada beberapa komen daripada netizen berkait isu ini. Antaranya, tuntutan balas Anwar perlu didahulukan first decree. Penolakan mahkamah tinggi terhadap permohonan Perdana Menteri untuk menangguhkan kes tidak berdasarkan perbandingan undang-undang perlembagaan. Ulasan dan analisis, mahkamah rayuan patut memberi penangguhan Sementara menunggu keputusannya bagi mengelakkan ketidakadilan prosedur. Jika kes diteruskan, tuntutan balas mesti didengar dahulu untuk mengelakkan pembaziran kehakiman. Parlimen mungkin perlu memperjelas piawaian imuniti bagi pemimpin yang sedang memegang jawatan bagi mengelakkan kekaburan undang-undang pada masa depan. Keputusan ini walaupun boleh dipertahankan dari segi undang-undang berisiko dilihat sama ada terlalu rigid mengabaikan kebimbangan praktikal pentadbiran atau terlalu lembut. Membenarkan kes berprofil tinggi diteruskan tanpa penelitian perlembagaan yang mendalam. Mahkamah atasan kini perlu memberikan kejelasan. Keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menimbulkan beberapa keraguan undang-undang. Penolakan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur terhadap permohonan Perdana Menteri untuk menangguhkan saman sivil oleh Yusuf yang mendakwa serangan seksual menimbulkan beberapa isu undang-undang dan prosedur yang perlu dikaji. Walaupun penegasan mahkamah mengenai kesamarataan di sisi undang-undang adalah selaras dengan perlembagaan, hujahnya berkaitan imuniti dan keadilan prosedur boleh diperdebatkan. Penolakan rujukan perlembagaan yang dipertikaikan Mahkamah Tinggi memutuskan bahawa soalan perlembagaan yang dibangkitkan Anwar tidak memenuhi syarat untuk dirujuk kepada Mahkamah Persekutuan. Namun, ia sama ada seorang Perdana Menteri yang sedang memegang jawatan boleh dikenakan tindakan sivil terutamanya untuk tindakan sebelum memegang jawatan adalah perkara yang mempunyai kepentingan awam dan implikasi undang-undang yang besar dari segi pemisahan kuasa. Ujah Anwar bahawa saman itu boleh mengganggu fungsi eksklusifnya, eksekutifnya tidaklah tidaklah tidak berasas. Walaupun imuniti mungkin tidak muklak mutlak, mahkamah tidak membincangkan dengan mendalam perbandingan undang-undang perlembagaan. Contohnya bagaimana negara demokrasi lain mengendalikan saman terhadap pemimpin yang sedang berkhidmat. Risiko saman berniat jahat. Hakim menolak kebimbangan bahawa Saman ini mungkin didorong oleh motif politik tetapi memandangkan iklim politik Malaysia yang berterpolarisasi, perkara ini sepatutnya dikaji dengan lebih teliti. Kegagalan mendahulukan tuntutan balas. Anwar telah memfailkan tuntutan balas yang mengikut prosedur undang-undang sepatutnya didengar terlebih dahulu. Jika berjaya, oleh ia boleh membatalkan saman Yusuf secara keseluruhan. Dengan meneruskan perbicaraan utama tanpa menyelesaikan tuntutan balas, mahkamah berisiko menyebabkan ketidakcekapan kehakiman dan prasidang yang tidak adil. Presiden Undang-Undang Mahkamah biasanya menyelesaikan tuntutan balas lebih awal untuk mengelakkan perbicaraan yang tidak perlu. Mengabaikan prinsip ini mungkin menimbulkan persepsi tergesa-gesa. Dari segi implikasi strategik, jika tuntutan Anwar Ibrahim balas Anwar Ibrahim ini contohnya untuk fitnah berjaya selepas perbicaraan, ia boleh menyebabkan kes serangan seksual itu terbatal dan ini membazirkan sumber kehakiman. Saudara-saudara sekalian, itulah dia isu tentang perkara tersebut. Jadi keputusannya, secara kesimpulannya, keputusan bermasalah tetapi boleh diterima. Keputusan Mahkamah Tinggi selaras dengan pembacaan teks perlembagaan yang ketat tetapi kurang nausa dalam mengimbangi fungsi eksklusif dengan accountability kehakiman, kata beliau. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda.